Alright, hi guys dan selamat datang ke channel Simple Investor. Okay, jadi ada ramai subscriber yang minta tolong untuk review tentang CryptoTab, yang di mana ia merupakan sebuah browser seperti macam Google Chrome, Opera, Mozilla Firefox, Internet Explorer itu semua kan. Tapi specialnya CryptoTab ni adalah di mana ianya boleh mining Bitcoin sambil-sambil kita menggunakan browser tu lah. Jadi kita akan tengoklah S ni betul ke dia mining Bitcoin tu semua, and berapa banyakkah requirement yang diperlukan untuk withdraw, dan apa benda yang kita perlu berhati-hatilah ketika menggunakan CryptoTab ini. Jadi make sure korang tengok sampai habis supaya kita tak terlepas apa-apa info yang penting lah. And juga kalau korang belum ada akaun Binance, korang boleh guna referral code yang saya letakkan di bahagian description dan juga komen untuk mendapatkan 10% cashback daripada trading fee setiap kali korang membeli crypto di Binance lah. And juga kalau korang belum lagi tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang tolong tekan sekarang. Korang memang terbaik. So mari kita mulakan video kita. Let's go. Alright guys, so ini adalah merupakan akaun saya lah. Setelah 2 hari saya tak beli, and then dia dah naik 5100 daripada 4900 lah sebelum ni. Jadi saya akan sambung lagi sebab saya baru beli dot ni sebanyak separuh jalan lah, baru beli 500 saja. So sebabkan saya dah ada dalam wallet earn ni, so saya akan transfer je lah daripada wallet earn ni. Ibarat macam kira saya belilah, sebenarnya sama je. So saya redeem lah 3.3. So kita patut ada lebih kurang 1000 lah. Alright, so kita adalah 1000, maknanya dah complete lah kita punya ni lah pembelian crypto kita. Jadi saya akan beli BTC pula lepas ni, nak cukupkan lah BTC saya. Okay, jadi saya punya thumbnail akan menunjukkan RM5,646 lah. Ini yang menunjuk yang saya punya net worth saya di dalam crypto lah. Simple je benda ni. Jadi kalau kita nak tengok kat sini pun, sebelum ni saya tak tunjuk sangat benda ni sebab dia masih lagi bercelaru. Nampaknya kita dah nampak lah grow dia kan, slow sebab malam saya tak beli, so dia stagnan je lah kat sini. Besarnya adalah BTC lah, di pengaruh BTC. So hari tu kita dah profit 300, lepas tu semalam jatuh balik 100 setengah. Okay, so last 13 days yang ni nampaklah itu saya dah withdraw kan. So lepas tu saya buat balik, sebab tu saya tak tunjuk lagi lah benda ni. Tapi macam sekarang ni dia punya graf ni dah cantik sikit, so saya share lah. So kita punya BTC keadaan, inilah keadaan kita punya crypto lah sekarang ni. So itu sahaja update saya tentang pembelian crypto. Mari kita beralih kepada CryptoTab pula. Kalau korang nak guna CryptoTab ni, korang search je CryptoTab. Ya, CryptoTab browser lah. Dia kan merupakan sebuah browser lah. And then kalau korang nak, korang tekan je yang atas tu. Lepas tu korang boleh download lah. Korang boleh download kat phone ataupun iOS ataupun ni lah. Kalau nak mining, kita akan pakai yang Windows lah. So tekan je download, accept and install, tekan save tu semua. So saya dah download lah. Yang mana yang ni, saya dah download browser setup. So korang tekan je, lepas tu dia akan download lah. Sebabkan saya dah install yang ni, CryptoTab browser. So bila korang dah install, dia akan keluar macam ni lah. Jadi nampak ni saya dah mining lebih kurang 12 jam. So saya dapat banyak ni lah BTC saya, iaitu 217 BTC. So kalau korang nak terus nak tengok korang punya mining kan, korang tekan atas ni lah pun boleh. Dia akan pergi kepada ni lah mining, ataupun tekan yang ni. Okay, jadi bila korang buka ni, dia kata dia prefer untuk kita tengok YouTube ataupun baca website ataupun browsing macam biasalah. So benda ni sebenarnya agak muskil. Sebab apa? Bila kita mining, kita menggunakan sepenuh tenaga kita lah. Maknanya kita tak, kalau boleh kita tak nak gunalah benda tu supaya dia dapat fokus lah mining. Tapi CryptoTab ni dia pelik, dia suruh kita mining, lepas tu dia suruh kita tengok YouTube, buka browser ke apa ke. So dari situ saya rasa agak pelik lah, yang di mana dia encourage kita untuk buat benda tu lah. Sebab kalau kita dah fokus mining 100%, tapi sebab kita buka YouTube, so dia dah kena divide lah, 50% kat YouTube, 50% lagi dekat mining. So dia dah tak balance, maknanya kita punya fokus untuk mining tu dah kurang lah sebenar-benarnya lah. Tapi bila dia buat macam ni, dia prefer untuk tengok YouTube. So sebenarnya saya macam tak faham. So kita, motif dia apa benda yang sebenarnya, kenapa dia encourage kita untuk menggunakan YouTube pula, baik fokus kat mining terus kan. So kalau korang nak mining, korang adjust je mining speed ni. Okay, nampak ni. So dia akan mining menggunakan CPU lah nanti. CPU sekarang ni CPU saya dalam sekitar 4% saja. Maknanya sebab saya off kan. So saya akan on ke 50%. Dia akan tulis lah starting up. Dia kata benda ni mungkin akan mengambil masa lah untuk start. So kita tengok CPU kita telah pun meningkat lah terus kepada 67% lah. Nampak? So kira ibarat sekarang ni kita tengah mining lah menggunakan CPU. Macam GPU ni dia tak guna pun, nampak? 5% pun tak sampai, bawah 5% lah GPU ni. Tapi sebenarnya saya pun tengah mining sekarang ni, tapi saya mining pakai NSX lah. CryptoTab ni hanya mining menggunakan CPU lah, yang mana semua PC memang wajib lah ada CPU. Graphic card tak ada pun tak apa, mana memang boleh gunalah CryptoTab. So kalau nak menggunakan, dapatkan contohnya sekarang ni 6,000-7,000 lah lebih kurang, kita bagi dia kuasa penuh. Kuasa penuh, tengoklah CPU ni akan terus meningkat ke 100% ni graf dia.
terus meningkat kepada 100%. Boleh nampaklah dia punya power telah pun naik sehingga ke 8200. Saya rasa nak jejak 9000 pun mungkin boleh lah kot saya punya CPU ni. Jadi lebih tinggilah kelajuan, lagi profit lah korang punya mining ni. So dia memang simple je lah benda ni, tak ada apa sangat pun. Wah, 10000 boleh sampai. Wah, gempak. Sebelum ni tak sampai 10000, mungkin dah ambil masa ataupun CPU saya tengah belum panas lagi. Nanti dia dah panas mungkin dia akan slow lah. Kat sini ada cloud mining belakang, cloud boost. Cloud boost ni maknanya bukan kita lah yang mining, orang lain akan miningkan untuk kita lah. Macam itulah dia punya konsep. Tapi tak ada kat PC ni, saya tak boleh beli. Kalau nak beli, kita perlu pergi dekat phone lah, download apps dia dekat. So kalau korang nak withdraw, korang pergi atas ni. Ha, ni dia menunjukkan detail lah, detail ni semua. Lepas tu korang tekan je withdraw BTC. Lepas tu nampak dia kata kat sini, kalau korang nak withdraw BTC, dia memerlukan sebanyak 1000 satoshi lah. Contohnya kalau korang nak transfer ke Luno, sebenarnya memerlukan 10,000 lah satoshi. Yang ni. Okay, minimum nak withdraw memang 1000 je. 1000 ni lah satoshi. Tapi kalau tak nak kena fees, dekat Luno korang memerlukan 10,000 lah. 10,000 satoshi. So nak kumpul ni memang agak lama lah. Kalau macam saya nak kumpul ni, tak terbuat-buat lah review video ni nanti kalau nak tunggu cukupkan banyak tu. So saya buat je lah video ni kan. So korang nak withdraw, senang je, korang copy paste je lah korang punya Luno punya BTC punya address lah, simple je. So sekarang kita nak tengok phone punya apps lah, CryptoTab punya phone, yang di mana dia mempunyai cloud mining ataupun cloud boost lah. So kalau korang nak download dekat phone, korang search je lah CryptoTab yang first ni, nampak ni CryptoTab browser. Dia ada dua, ada yang free, ada yang bayar lah. CryptoTab browser pro, nampak ni, kena bayar RM10. Okay, jadi kalau korang nak download, korang buka CryptoTab browser ni. Tadi saya buka ada keluar iklan lah, so itu merupakan salah satu income dan untuk CryptoTab ni membuat duit lah daripada iklan, daripada kita guna kan dia punya browser ni. Jadi nampak ni atas, first kali kita akan nampak ia adalah merupakan cloud mining lah, maknanya kita tak mining kat phone lah. Dia memang dia buat macam acah-acah kita boleh mining kat phone, tapi sebenarnya tak. Kalau tengok ayat dia yang bawah ni, dia kata disebabkan restriction daripada Android, mining yang sebenar-benarnya adalah hanya berada ataupun available lah di desktop punya version lah, yang di mana yang dia menggunakan CPU saya sepenuh tenaga tadi kan. Yang tu adalah merupakan mining-mining yang sebenar-benarnya lah, sebab Android tak bagi kita mining pakai phone lah kalau guna apps CryptoTab ni. Jadi cara dia adalah menggunakan cloud mining lah. Cloud mining ni maknanya dia miningkan untuk kita lah sebenarnya, tapi in the same thing kita kena bayar lah pada dia. Ada yang free, boleh yang free, tapi kelajuannya agak rendah lah. Dan kalau kita nak lajukan dia, kita kena bayar lah. Jadi kalau nak enable mining, nampak warna biru ni, kita tekan dia ada dua, start mining with CTV VPN. Kalau kita nak yang free, kita kena download lah app City VPN ni. Kalau nak yang berbayar, kita perlukan start mining with pro ni. So yang ni adalah yang tadi tu, yang kena perlu bayar RM10. Ha, nampak yang ni, yang ni merupakan, kalau kita tekan lah, kita tekan je yang start mining with City VPN ni. So kita kena download lah, kena download, kena install. So nanti akan tulis lah, kalau tekan je kat sini, dia akan terus mining lah. Nanti kelajuan kat sini akan jadi 1500 Hz per second. Kalau macam PC saya boleh pergi ke 10,000 dan phone ni hanyalah, cloud mining ni hanyalah sekitar 1,500, which is lebih paruh, lebih rendah kuasa dia daripada PC saya lah. Kalau korang nak, korang boleh ni lah. So kalau korang dah download yang ni, start mining City VPN ni, dia hanya akan run selama 2 jam saja. Lepas tu korang kena tekan balik lepas dah habis 2 jam tu. Mana setiap 2 jam korang kena tekan lah. Tu korang boleh beli start mining with pro ni RM10, tapi dia 3 jam saja. So dia lebihkan 3 jam lah. Setiap 3 jam baru kena tekan lah. Baru kena tekan. Tapi kalau nak boost, barulah korang boleh beli yang inilah. Dia ada banyak duration ni. Ada 1 bulan, 3 bulan, 6 bulan dan 12 bulan lah. Jadi ada harga-harga dia yang tersendiri. Ada, so yang memang 1 bulan ni memang rugi teruk lah kalau korang beli. 6 bulan ni pun sebenarnya rugi sebenarnya. Yang hanya profit ataupun mungkin peluang nak profit tu tinggi adalah menggunakan yang 12 bulan ni lah. Dia punya discount dia percentage tinggi, 52-63. Okay, contohnya saya nak tunjukkan yang mana 6 bulan ni, korang tengok harga dia untuk 15 kali ganda boosting mining ni, dia memerlukan 1300 lah untuk 6 bulan. Tapi kalau korang tekan yang 12 bulan ni pula, sama je, harga dia tetap 1300. Jadi korang boleh lihat lah yang di mana dia sangatlah menggalakkan kita untuk membeli pada harga lama 12 bulan ni lah. Jadi bagi saya, saya dah buat kira-kira, saya tak malang nak tunjuk kira-kira ni. Dia boleh jadi profit kalau harga Bitcoin naik lah, dan dia juga boleh jadi tak profit kalau harga Bitcoin turun. So benda ni memang bagi saya risiko lah, dia 50-50. Benda yang saya tak pasti benda ni adalah yang di mana
kalau kita dah beli Cloud Boost ni, perlukah kita menekannya setiap 2 jam atau setiap 3 jam tadi tu lah, ataupun ia terus berkekalan selama mana kita beli package ni lah? Jadi benda ni saya tak tahulah. So kalau awak tanya saya, memang saya tak belilah benda ni. Sebab apa? Sebab saya dah ada mesin Bitcoin mining saya yang bising tu, dan juga grafik kad saya yang saya baru beli tu lah, yang mining ETH dan juga BTC di NiceHash lah. Alright guys, jadi kalau korang dah tak nak mining, korang boleh je tekan off ni lah. Korang off je, kita akan tengok CPU kita akan terus pergi jatuh lah, kosong. Dia dah drop lah dia punya penggunaan. Jadi nak tahu korang boleh withdraw ke tak, jadi saya memang tak mampulah nak tunjukkan kat korang yang benda ni boleh withdraw ke tak, sebab saya tak rajin nak tunggu berminggu-minggu untuk withdraw benda ni. Jadi kita akan tengok YouTube orang lain lah, kita tengok orang yang telah pun mencuba benda ni lah kat YouTube. Alright guys, so sekarang ni kita refer lah tentang cara withdraw dia punya crypto type ni dapat ke tak. Kita tengok ni YouTuber Naga Putih ni, kita tekan like sikit, support dan support member. Terima kasih lah sebab telah pun mengkaji crypto type ni. Jadi dia dah try, dan dia withdraw kurang daripada 10,000, dan dia dikenakan fee lah, nampak ni, Bitcoin receive fee. So dia punya income tu telah pun ditolak lah sebab income, sebab dia withdraw terlalu sikit daripada crypto type lah, yang mana 1,000 BTC kan minimum crypto type tadi. Jadi kalau korang withdraw sikit, dia korang akan kenalah fee. So memang korang nak tak nak, korang kena cukup kalah 10,000 satu share lah, baru korang boleh withdraw lah. Jadi member kita dah try, memang boleh dapat lah, cuma lambat lah nak tunggu tu, pisang sikit, kena make sure dia lebih daripada 10,000 lah. So memang legit lah kot. So kalau korang nak try, korang try lah. Okay, nampaknya video saya berada di ketiga-tiga ketutukan yang tertinggi lah di dalam ranking ni. Penuh video saya, agaknya memang kalau bab-bab crypto yang penuh tepi-tepi ni, suggested video. Alright guys, so nampaknya itu sajalah saya punya review tentang CryptoTab browser ni. Jadi personally memang saya tak gunalah CryptoTab ni lagi dah lepas ni. Ini memang saya guna untuk review saja. Jadi saya nak minta maaf kalau ada apa banyak sangat yang kurang, sebab ya saya menggunakan dalam beberapa jam je. Mungkin ada banyak benda yang kurang lah. Jadi apa yang saya nampak, CryptoTab ni dia punya source of income ataupun cara dia menjana pendapatan ni adalah di mana dia menjual apps lah, iaitu CryptoTab browser pro, yang pro tadi yang dekat berada di dalam Android tu, yang tu memang confirm lah dia boleh menjana pendapatan. And then kalau yang free, yang pula CryptoTab browser yang free tu, dia ada ads, so itu juga merupakan sumber pendapatan dia lah. And then yang ketiga adalah yang tadilah cloud mining, ataupun yang saya mining tadi tu lah. Jadi macam korang boleh nampak, yang tadi saya mining telah pun dapat dalam sekitar berapa sen tadi. Jadi dia punya possibility untuk orang-orang lain yang macam saya hanya mining untuk beberapa jam je, lepas tu dia give up. Jadi itu pun merupakan salah satu income dia jugalah. Sebab apa, orang mining untuk dia secara percuma, lepas tu tak withdraw. So itu pun merupakan income lah bagi CryptoTab ni juga. Lepas tu dia juga encourage user untuk menggunakan CryptoTab ni macam biasalah. So saya rasa mungkin ada possibility untuk dia menggunakan data kita, mungkin dia jual kepada advertiser. Tapi benda ni memang langsung tak hasil lah dalam dunia teknologi internet sekarang ni. Seperti mana korang boleh nampak lah, Google memang gempak lah. Google memang kau track semua benda pasal kita, daripada kita buat apa, kita bangun pukul berapa, kita ambil gambar apa, kita kat mana, semua benda, kita download apps apa, semua benda lah dia tahu, Google ni. Jadi tak menjual, dia macam daripada data yang ada ni, dia akan pihak periklan ataupun advertiser memang sangat senang lah. Maknanya dia boleh terus pilih customer yang menepati dia punya produk tu lah. So daripada sini Google mendapat income daripada situ. Dia menolong advertiser untuk mencari potential customer dengan lebih tepat dan lebih profit lah. Jadi bagi saya benda ni memang dah normal lah pada dunia sekarang ni. Memang rasanya kita tak boleh buat apa lah. Menjadi isu dekat Europe, yang di mana Europe memang tengah bantai lah benda ni dekat Google, bantai Google dekat negara sana lah. Jadi kita tengok lah macam mana. Tapi untuk CryptoTab ni, memang saya kalau boleh nasihatkan, jangan gunalah tentang apa-apa kaitan dengan financial ataupun banking ke, yang benda yang sensitif ataupun yang rahsia sulit ke apa. Kalau boleh jangan gunalah CryptoTab ni, kita guna je browser yang biasa tu lah. Source of income yang seterusnya adalah yang di mana cloud mining tu lah. Cloud mining yang kita subscribe ataupun membelilah secara berbulan-bulan tu kan. Jadi korang pilihlah sendiri, korang nilai, korang buatlah kira-kira. Apa yang saya share ni hanyalah pendapat saya saja. Kalau korang rasa dia untung, korang teruskan, korang go on. Sebabkan saya dah ada, saya punya cara saya yang sendiri, saya tak gunalah cara yang CryptoTab browser ni. Jadi kalau korang nak, saya akan letakkan link untuk guna CryptoTab ni lah. Korang boleh daftar and then korang guna. Korang tak suka, korang uninstall, simple je. Itu sajalah review saya tentang CryptoTab browser ni lah. Terima kasih banyak kerana menonton. Kalau korang belum lagi ada account Binance, korang boleh
guna referral code yang saya letakkan di bahagian description dan juga komen untuk mendapatkan 10% cashback daripada trading fees ketika korang membeli crypto di Binance lah. Dan juga kalau korang belum tekan button like dan subscribe, nak minta tolong korang tolong tekan sekarang juga. Korang memang terbaik kalau korang tekan. Kita jumpa lagi pada video akan datang. Ciao.